Anda tengah batuk? Makan ubat klinik pun tak lega? Jom cuba ikhtiar guna cara semula jadi ni. Madu asli. Ambil 1 sudu madu pada waktu pagi dan malam. Ia membantu melegakan tekak dan kurangkan batuk kering. Air halia suam. Caranya ialah rebus irisan halia, kemudian minum suam-suam. Galian yang terkandung dalam halia boleh bantu kurangkan keradangan dan lendir pada tekak. Air lemon dan madu. Campuran lemon dan madu ini memang power. Ia bukan sahaja berkesan untuk hilangkan batuk, tapi juga bantu kuatkan imun badan. Sup ayam bukan sekadar sedap. Ia bantu cairkan kahak dan legakan saluran pernafasan. Sebab tu kalau kena sesama dan batuk, disarankan makan sup ni. Purina juga boleh bantu redakan batuk. Caranya ialah rebus daun purina dan sedut uapnya. Ia membantu membuka rongga hidung dan legakan batuk berkahak. Semua ni guna bahan dari dapur je, tapi sangat berkesan untuk redakan batuk. Cubalah, mana tahu serasi dengan anda. Yang penting, kena konsisten, barulah cepat lega. Ingat makan, ingat rasa. Bunga bermanfaat.